So saya pun uh, buat tangan macam ni kan, saya duduk, okey. So dia, di lukis, coach, you must try to play with this formation. 4 2 3 1. Saya pun eh apa ni 4 2 3 1? Kan kita 4 4 2 pun kita <laughs> confuse juga. <laughs> Satu pertandingan lah, ha? jemputan di Vietnam. Saya bawa pasukan under 20 dan kita bermain lah. Dan saya gunakan formasi yang biasa lah kalau saya tak silap. <laughs> semua gunakan 4 4 So dia pun uh, perhati, ada satu masa dia dah bincang atau dia duduk, dia cerita dengan saya punya assistant coach. Dan selepas itu assistant coach datang kepada saya, dia kata, "Coach, coach, this uh, license officer who was a media writer for Vietnam, uh, dia nak uh, duduk dengan you and he wants to have a chat." Saya cakap dengan uh, assistant coach, saya, why kenapa dia nak uh, have a chat with me? Tak ada dia dia kata dia dia takut bila tengok uh, penampilan coach, uh, disiplin coach ini. Time itu, saya pun tiba-tiba uh, lah, tiba-tiba saya pun fikir, eh, why not uh, we listen to something which may help. So, we went for a coffee. Time itu pun dia dia, dia takut juga bila dia tengok saya. uh, coach Tan ada juga <laughs> tak? Dia bersama ke tak ada? Memang coach dengan dia je? Dengan, dengan Tan, dengan oh. saya assistant, uh, bersama dengan saya lah. So dia dia ambil paper dia dia kata boleh tak saya tunjuk dia pun takut lah. I said okay why not then dia cerita I've been observing your national team your youth team and most of your your team in the national team in Malaysia they play a very direct 442 so I pun fikir what is this guy trying to prove to me apa dia nak cakap kita coach ni apa pula ni media dengan uh, liaison officer nak, nak cerita? So, saya dengar lah. So, saya pun uh, buat tangan macam ni kan. Saya duduk. Okay. So, di, dia lukis. I feel coach, you must try to play with this formation. 4, 2, 3, 1. Saya pun, eh, apa ni 4, 2, 3, 1? Pasal dulu, kita kena owner sini kita tak berapa expert dalam formasi. Then, dia tunjuk lah. Tapi, dia beritahu saya, ada, ada pasukan-pasukan yang gunakan 4, 2, 3, 1. Mungkin that is was a bit new to me lah untuk saya eh maybe apa ni 4231 kan kita 442 pun kita confused juga then dia tunjuk lah this is how if you use a 4231 your midfield will be strong when kita hilang bola apabila kita attack ke uh, bila kita defend the transition uh, dia cakap itu it will be more stable uh, opponent itu bukan senang kalau dia kekuatan dia adalah dalam tengah central dia takkan cepat attack penetrate so uh, dua midfield ini akan duduk depan empat defense itu dan kalau dia nak attack pun dia akan attack daripada tepi you ada masa masalah untuk regroup balik semua ni so saya dengar juga lah selepas dia kata bila you attack inilah akan jadi formasi. Jangan ingat ini too defensive, dia pun bila attack pun boleh jadi offensive. So, saya dengar saja selepas itu uh, saya baliklah. Saya balik ni flight delay. Kita nak balik-balik Malaysia. So, ada lagi 3 ke 4 hari belum uh, sebelum kita nak balik ke Malaysia, saya pun dapatkan kesempatan untuk bincang dengan coach Saudi. Dia pun bawa under 20, saya cakap, "Eh, why not?" is it okay kita main satu friendly dia pun setuju dia pun kata ya boring what my players going to do so kita mainlah saya gunakan formasi ini walaupun saya tidak beberapa tahu tentang players-players ini nak gunakan 4-2-3-1 tapi bila main saya tengok pemain pun serono dan kita boleh nampak kita tidak bagi ruang lah Apabila di counter attack ke uh, attacking daripada Saudi Kalau saya tak silap kita kalah 2-1 But there were a lot of positive things lah Daripada situlah apabila saya balik Saya fikir dengan baik Eh something which spark me Something I'm excited Why not I try this So daripada situlah saya mula untuk Try to be more well-versed Baca buku Uh, macam mana formasi 4231 tengok dalam video and i was really excited and then i mulalah dengan formasi ini dan uh, inilah formasi yang bawa saya kejayaan aa uh, dalam under 20 under 23 dan seterusnya the senior team under 23 kita menang uh, the sea games in 2009 i gunakan uh, that formation lah 4231 dan terus kekal formasi itu uh, sampai kita menang AFF dan sampai saya punya karier sebagai jurulatih untuk Harimau Malaya. I tidak tidak jumpa. Selepas itu I was thinking kalau dapat kesempatan ini probably I want to buy another coffee and say thank you uh, terima kasih yang you lah yang buat saya sedar and gave me this uh, information uh, and it really helped me in my uh, coaching career. Saya buatlah 4-2-3-1, siapa saya nak letak tu 4 defend, siapa saya nak letak tu 2 midfield, then the 3 lah, dua uh, 2 flanker, 1 central midfield, And satu attacking lah, I mean, a typical number 9 lah yang kita ada. Masa itu kita ada lah. I pun uh, lupa ada 2-3 pemain dengan physical dia bagus, typical number 9 lah. Itulah I was excited and that, that was what uh, sparked me lah. If no, ah, biar dia ceritalah balik pun apa, nak buat sesuatu kan. Then I was really eager to tengok actual apabila kita pergi ke padang apabila pemain-pemain kita bermain dan uh, daripada keseronokan the players enjoy this is something which is going to be really good for me <laughs> for the future not only for me for the players for the Malaysian team banyak lagi cerita inilah saya Raja Gopal saya punya cabaran saya punya tekanan saya punya susah paya dan emosi perjalanan saya siapa-siapa yang minat boleh dapatkan buku ni inilah saya Raja kopal